Berita terkini politik dalam Malaysia. Pekan, 10 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN selesai mengangkat sumpah jawatan ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan EXO Pahang pada Jumat. Istiadat pengurnian surat cara pelantikan dan mengangkat sumpah jawatan EXO membabitkan laporan ADUN daripada Barisan Nasional BN dan 2 Pakatan Harapan PH diadakan di hadapan Pemangku Raja Pahang Tuanku Hasanal Ibrahim Alam Shah Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah pada jam 3 petang. Berangkat sama dalam istiadat itu ialah Tengku Arif Bendahara Tengku Muhammad Iskandar Riayatuddin Shah Ibni Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah. Upacara pelantikan barisan EXO mewakili Blok Parti BN dan PH dibuat selepas 4 hari. Datuk Sri Wan Rosdi Wan Ismail dilantik Menteri Besar secara rasmi. Mendahului istiadat mengangkat sumpah itu adalah Datuk Sri. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Terima kasih semua.